selepas penemuan cipisan tulang manusia dipercayai milik beberapa mangsa pembunuhan yang ditanam di Estate Batu Lapan, Jalan Sungai Gadut, Senawang, Rabu lalu, polis hari ini menemukan satu lagi lokasi jenayah berkenaan. Difahamkan kali ini polis menemukan cipisan tulang dipercayai milik seorang lagi mangsa ditanam di kawasan berbukit di kebun kelapa sawit berhampiran Jalan Mantin. Lokasi kejadian itu terletak berdekatan susur keluar Prazatul Setul, Leburaya, Kajang, Seremban. Pada Rabu lalu, cebisan tulang manusia dijumpai ditanam di dua buah kubur di kawasan berdekatan kuil di Jalan Sungai Gadut, Senawang. Penemuan itu dibuat selepas polis membawa anggota kongsi gelap yang ditahan dalam Op Khas Hobin baru-baru ini ke lokasi kejadian. Polis juga tidak menolak kemungkinan kejadian itu ada kaitan dengan kegiatan kongsi gelap dan mangsa-mangsa terbabit telah dibunuh sebelum ditanam.